Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Lin Zek dari Akademi Youtuber Malaysia Ayu. Selamat datang ke channel Simply Being Lin Zek. Eh, jangan skip iklan tau. Tanda sokongan anda kepada saya. Baiklah kepada anda yang baru saja datang singgah ke channel ini, sudi-sudikan tekan butang subscribe. Tu, butang yang berwarna merah tu, dan jangan lupa juga tekan butang loceng supaya anda tidak ketinggalan mendapatkan info terkini daripada saya Cikgu Linzaid. Baiklah, bertemu lagi kita dalam sesi pembelajaran sejarah tahun 6. Jom kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, tajuk kita pada hari ini, Permainan Tradisional Masyarakat Kita. Dalam masyarakat tradisional, permainan tradisional menjadi aktiviti mengisi masa lapang. Pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, sepak raga menjadi permainan tradisional masyarakat. Antara permainan tradisional ialah layang-layang, gasing dan congkak. Jika sesuatu permainan diadakan di sesebuah kampung, penduduk bertekatan akan berkunjung untuk mengambil bahagian atau memberikan sokongan. Keadaan ini merapatkan hubungan antara penduduk. Jom kita lihat antara permainan tradisional masyarakat di Malaysia. Terlebih dahulu, tahukah anda permainan tradisional masyarakat Malaysia terbahagi kepada tiga pecahan. Permainan anjung. Hmm, apa itu permainan anjung ya? Permainan anjung biasanya dimainkan di anjung rumah atau di dalam rumah. Pergerakan yang terbatas. Antara contoh permainan anjung, batu seremban, congkak, weiki, dam haji, tayam dan siangci. Permainan halaman. Hmm, memerlukan kawasan yang luas. Pergerakannya lincah dan aktif. Antara contoh permainan laman, tateng lawi, ketingting, gasing, sepak raga, kabadi, tibau dan sepak manggis. Pemainan lasak. Pemainan lasak ini memerlukan kawasan lapang yang luas kerana ia memerlukan pergerakan yang lincah, aktif dan lasak. Antara contoh pemainan lasak, main wow, mandi sungai dan menarik upi. Jom kita kenali satu persatu antara jenis permainan anjung batu seremban. Ia juga dikenali dengan nama selambut. Permainan ini sering dimainkan secara berpasangan atau berkumpulan. Alat permainan ini terdiri daripada batu atau objek kecil yang lain berbentuk bulat. Permainan ini dapat mengeratkan persebatan. Seterusnya kita ada congkak. Permainan congkak ini wujud sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ia dimainkan secara berpasangan. Tahukah anda dahulu lubang congkak dibuat di atas tanah. Manakala biji congkak pula ialah biji getah atau batu-batu kecil. Kini congkak telah dimodenkan, diperbuat daripada kayu atau plastik dengan biji congkaknya daripada guli. Permainan ini membentuk interaksi yang baik. Weiki Permainan berpapan ini dimainkan oleh dua orang. Ia menggunakan biji-biji warna hitam dan putih sebagai penanda. Objektif permainan ini adalah untuk menguasai kawasan papan yang lebih besar daripada lawan. Ia kaya dengan strategi apabila pemain berganti-ganti meletakkan biji hitam dan putih di atas persilangan grid garis. Dam Haji. Ia dimainkan oleh dua orang. Dam haji memerlukan buah dam dan papan permainan yang berbentuk segi empat sama. Setiap buah dam boleh bergerak secara sending ke petak warna yang sama sama ada ke kiri atau ke kanan. Buah dam yang berjaya sampai di hujung papan lawan dikatakan naik haji dan boleh bergerak bebas. Permainan ini masih kekal hingga kini dan berjaya memupuk kemesraan. Seterusnya, kita ada tayam atau parama padam. Permainan ini sama seperti dam ular. Lazimnya dimainkan oleh 2 hingga 4 orang. Pemain akan bergerak mengikut angka buah dadu yang dilemparkan. Xiangqi. Hmm, betul ke cikgu sebut ya? Hmm, permainan ini dimainkan oleh 2 orang. Permainan ini juga dikenali sebagai catur Cina. Ia mengajar kita bertindak dengan bijak kerana pelbagai strategi perlu digunakan. Strategi ini dapat meningkatkan daya pemikiran pemain. Jom kita tengok pula antara permainan halaman. Tating Lawi, hmm macam menarik bunyinya kan? Permainan ini turut dikenali sebagai cap teh, sepak bulu ayam atau jambak lawi. Pernah tak main? Baiklah, tating diperbuat daripada tiga atau empat helai bulu ayam yang diikat pada kepingan getah atau kertas tebal. Kemenangan dikira berdasarkan tatingan terbanyak. Ketinting -ting atau tingting. -ting. ting ting tang ting. Eh bukan itulah. Ini ketinting atau ting ting ting. Permainan ini biasanya dimainkan oleh kanak-kanak. Gelanggang permainan dibuat dengan cara melukis petak-petak yang bersambung di atas permukaan tanah. Setiap pemain mestilah memiliki petanda masing-masing. Pemenang ini dapat mengeratkan persahabatan. Hmm, gasing nampak menarik kan? Gasing dimainkan dalam dua cara iaitu gasing uri ataupun gasing pangkah. Gasing Uri biasanya yang mampu berpusing lama dikira sebagai pemenang pertandingan. Gasing pangkah pula dimainkan secara individu atau berkumpulan. Caranya dengan memangkah gasing kumpulan lawan supaya gasing lawan pecah atau berhenti berpusing. Dalam permainan gasing terdapat lima langkah utama. Pertama, melilit tali. Kedua, melilit gasing. 3 memusing gasing, 4 memangkah dan akhir sekali mengangkat gasing. Kabadi atau sadu gudu. Hmm. Kalau cikgu macam galah panjang, hmm sama tapi tak serupa. Kabadi ialah permainan laman bagi kaum India. Satu pasukan akan menghantar penyerang kepada pihak lawan penyerang tersebut perlu menahan nafas dan melaungkan perkadaan kabadi. Penyerang juga perlu menyentuh salah seorang pemain pihak lawan. Pemain yang berjaya disentuh akan tersingkir. Mereka yang benar-benar lasak dan cergas serta mempunyai kekuatan fizikal sahaja mampu bermain kabadi. Seterusnya, kita ada tibau Permainan tibau dimainkan ketika pesta kaul iaitu perayaan selepas musim menuai yang diraihkan oleh etnik Melanau di Sarawak. Tibau dibina daripada beberapa batang buluh atau pokok nibung atau kayu keras. Tibau berbentuk rak atau pemidang yang bertingkat-tingkat dan berbentuk piramid Kebiasaannya, ketinggian tibau ini antara 8 hingga 10 meter dan dibina dalam keadaan yang condong di atas tanah yang rata. Terdapat juntaian tali daripada rotan dan akan dihayun seperti sebuah buayan. Kedua-dua bahagian ini perlulah dibina dengan kukuh demi keselamatan pemain. Pemain akan melompat secara bergilir-gilir ke atas tibau hingga tibau tidak boleh berayun lagi. Seterusnya kita ada sepak manggis. Apa itu sepak manggis ya? Sepak manggis terkenal dalam kalangan etnik Bajau di Kota Belud, Sabah dan diadakan ketika majlis keramaian. Pemain berdiri di dalam bulatan menghadap satu sama lain dan cuba menjatuhkan satu kotak yang dihias dengan kertas berwarna-warni. Kotak ini digantung pada tiang buluh setinggi 10 meter. Pemenang dihadiahkan wang, barangan atau makanan yang terkandung di dalam kotak tersebut. Selain memeriahkan majlis, permainan ini mampu mengeratkan persahabatan. Baiklah, seterusnya permainan lasak apa agaknya permainan dalam kategori permainan lasak ni? Wow, pada kebiasaannya wow akan dimainkan oleh dua orang, iaitu seorang akan memegang wow dan seorang lagi disebut juru anjung yang memegang tali. Apabila angin bertiup, tali akan ditarik melawan arus angin dengan cara menghulur dan menarik talinya hinggalah wow tersebut terbang tinggi di udara. Wow dimainkan di Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis Johor sebagai satu rekreasi. Ia bentuk wow selalunya bermotifkan awan larat dengan pelbagai warna yang menarik. Hmm, tari upeh. Tari upeh dimainkan dengan menggunakan upeh pinang tua. Daunnya akan dijadikan hulu atau tempat untuk menarik upeh tersebut. Permainan ini dimainkan secara berpasangan. Salah seorang akan menjadi tukang tarik dan seorang lagi duduk di atas upeh. Baiklah, cikgu nak duduk di atas supah. Mandi sungai. Aktiviti mandi sungai memerlukan kemahiran berenang dan menyelam. Kanak-kanak akan bermain kejar-mengejar di dalam air. Kanak-kanak akan memanjat pokok-pokok besar di tepi sungai untuk terjun ke dalam sungai. Hmm, dapat tak antara permainan tradisional yang terdapat di Malaysia? Baiklah itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harapkan agar pembelajaran pada hari ini memberi anda manfaat. Sekiranya anda rasa anda suka dengan pembelajaran kita pada hari ini, sila tekan butang like, tinggalkan komen anda dan tekan butang subscribe. Butang subscribe tu percuma. Jangan risau, boleh tekan saja. Bila butang itu telah bertukar warna kelabu, sila tekan butang share dan kongsikan dengan rakan-rakan anda lain. Baiklah, akhir kalam daripada saya Cikgu Linzaq. Hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye.